Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali dalam Berita PAS bersama saya, Siti Nadir Khalid. U-turn, kluk-klak dan kurang cerdik. PAS berpendapat semua perkataan ini menggambarkan keputusan Pakatan Harapan yang menamakan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai calon Perdana Menteri sementara jika pakatan itu memenangi pilihan raya umum ke-14. Naib Presiden PAS Ustaz Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah berkata, keputusan tersebut menunjukkan pakatan yang diketuai DAP itu tidak mempunyai calon berwibawa untuk memimpin negara. Malah katanya Dr. Mahathir bukanlah calon yang kuat untuk menewaskan Barisan Nasional. Bagaimanapun, beliau berkata kehebatan Dr. Mahathir dalam berpolitik terbukti apabila dalam masa 2 tahun mereka yang sebelum ini menentangnya, kini telah mengangkatnya sebagai Perdana Menteri. U-turn, kluk-klak, tidak cerdik, saya kata semua itu boleh guna belaka sebab mereka ini berjuang sejak 1999 lagi nak jatuhkan Dr. Mahathir tiba-tiba dalam masa 2 tahun mereka boleh terima dia sebagai Perdana Menteri sementara walaupun kononnya atas kertas sahaja. Mereka selama 20 tahun ini berlawan nak jatuhkan Dr. Mahathir kerana isu Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba-tiba angkat dia sebagai calon, maknanya hebatlah politik Dr. Mahathir. Katanya kepada pemberita selepas seminar ahli majlis dan penyampaian watikah pelantikan ahli majlis pihak berkuasa tempatan PBT Negeri Kelantan 2018 di sini hari ini. Program itu telah dirasmikan oleh Menteri Besar Yang Amat Berhormat Ustaz Datuk Ahmad Yaakob. Mengapa calonkan punca masalah menjadi PM? Mengapalah mereka memilih punca segala masalah negara dulu sebagai pengganti? Ini nak selesaikan masalah atau nak meraihkan masalah? Persoalan dibangkitkan anak bekas Mursyidul Am PAS, Allahyarham Datuknya Abdul Aziz Nikmat, itu ditujukan kepada Pakatan Harapan yang mengumumkan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai calon Perdana Menteri Pembangkang. Yang Berhormat Ustaz Nik Muhammad Abduh yang juga ahli jawatankuasa PAS Pusat berkata pihak yang bersalah dalam perkara yang sangat mencelarukan rakyat tersebut adalah pemuja Mahathir dalam Pakatan Harapan. Tak rasa berdosakah menyusahkan orang tua itu? Semakin hari semakin berani melanggar garis agama. Tak bolehkah kita biarkan dia ambil rehat meniti hari tuanya berteleku di tikar sejadah memohon keampunan dan rahmat Allah yang luas di talian ajal yang pasti? Pemuja Tun Mahathir terlalu naif kudrat sampai terus bertongkat dengan ilusi lampau, katanya dalam satu kenyataan di Facebook baru-baru ini. Pucuk pimpinan Pakatan Harapan dalam satu konvensyen semalam mengumumkan Mahathir calon Perdana Menteri sementara walaupun mendapat bantahan akar umbi Parti Keadilan Rakyat dan Parti Amanah Negara. Mahathir diberi fast track menjadi pengerusi Pakatan Harapan hanya selepas beberapa tempoh menyertai gabungan parti pembangkang tersebut melalui parti baharunya Parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM. Sejak itu, Mahathir dipergunakan dengan cemerlang oleh Pakatan Harapan yang diketuai DAP yang memperjuangkan pembentukan negara sekular dan liberal total di Malaysia untuk menarik sokongan kaum Melayu kepada mereka. Sementara itu, Ustaz Nik Muhammad Abduh dalam kenyataan lain di Facebook semalam menyindir Parti Amanah Negara kerana sedang berasa marah, sedih dan bungkam dengan keputusan konvensyen Pakatan Harapan semalam. Kerana diisytiharkan dengan jumlah kerusi yang sedikit, sesudah mereka ketawa memperlekehkan PAS mengisytiharkan diri bertanding di mana saja kerusi yang dimahunya. Sedih sang malang, ketawa sang maling, katanya. PAN yang merupakan parti serpihan PAS mendapat pengagihan terendah kerusi Parlimen untuk ditandingi Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum ke-14. Kelantan mundur, Tok Pa tengok negeri UMNO dulu. Datuk Seri Mustafa Muhammad
yang mengatakan Kelantan mundur di bawah PAS. Ini merupakan modal lapuk Tok Pa dan pemimpin UMNO apabila hampir pilihan raya. Inilah modal UMNO untuk memburukkan Kelantan dan hendak merampas Kelantan. Apa yang pelik, beliau merupakan Menteri Pusat dan mewakili Ahli Parlimen Jeli yang berada di Kelantan. Adakah jeli dalam negara Thailand sehingga Tok Pa tidak boleh bawa pembangunan ke Kelantan? Adakah contoh projek yang Tok Pa cadang kerajaan negeri Kelantan tolak? Adakah pelabur luar yang Tok Pa cadang ditolak oleh kerajaan Kelantan? Adakah projek atau pelabur yang Tok Pa hendak bawa ke kawasan Parlimen Jeli ditolak oleh kerajaan Kelantan? Kawasan Jeli pun tidak membangun hebat mana pun walaupun diwakili oleh Tok Pa. Apa perjuangan Tok Pa untuk kembalikan royalti minyak di Kelantan? Adakah Tok Pa bersetongkol dengan pemimpin kerajaan pusat yang tidak memberi royalti minyak kepada Kelantan? Kalau Tok Pa merasakan Parti UMNO Parti Melayu hendak bantu Melayu, kenapa tidak bantu Kelantan dengan diberi kembali royalti? Apakah majoriti rakyat Kelantan ini bukan Melayu? Berapa bilion wang negara dibazirkan oleh kerajaan pusat dengan menubuhkan Jabatan Persekutuan sejak PAS memerintah Kelantan tahun 1990? Semua rakyat Kelantan sedar sikap kerajaan pusat kepada Kelantan. Alhamdulillah, walaupun dengan kekangan yang ada pada kerajaan PAS di Kelantan, namun ia berjaya membangunkan Kelantan kerana Allah memberikan iman dan akal sehingga mampu untuk mentadbir lebih 27 tahun. Walaupun tidak sempurna tetapi mampu bersaing dengan negeri di bawah UMNO BN. Alhamdulillah, tidak ada siapa yang disabitkan rasuah. Rakyat Kelantan yang cerdik menjawab kepada pemimpin UMNO Kelantan, sebelum hendak rampas Kelantan, lebih baik jaga Melayu di negeri yang UMNO perintah. Rakyat Kelantan tidak boleh terima pengkhianatan hendak rampas Kelantan. Hanya yang benar dan terkini terus kepada anda. Bertemu kembali dalam Berita PAS bersama saya, Siti Nadira Khalid. Sejahtera bersama Islam. Assalamualaikum.